Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bertemu kita sekali lagi dalam tutorial menjawab soalan buku teks untuk matematik tahun 6. Pada hari ini kita akan sama-sama menjawab soalan untuk tajuk menentukan kuantiti yang berkadaran. Jadi murid-murid boleh rujuk buku teks muka surat 200. Kita akan sama-sama menjawab soalan 5 dan 6. Soalan lima Nisbah wang tabungan Roslinda kepada wang tabungan Shirin ialah nisbah tiga kepada lapan Jadi kata kunci di sini ialah nisbah wang Roslinda kepada Shirin ialah nisbah tiga kepada lapan Jadi kata kunci di sini juga ialah perkataan kepada tu kita perlu tukar kepada titik bertindih Okey, okay. kemudian kita sambung lagi. Jumlah wang mereka ialah RM66. Maksudnya jumlah wang Roslinda dan Shirin bila ditambah menghasilkan RM66. Jadi ditanya hitung wang tabungan uh, A Roslinda. Okey, langkah pertama kita lihat dahulu nisbah antara Roslinda dan Shirin iaitu nisbah 3 kepada 8 okey jadi kita tulis dulu r kepada s okey jadi tulis nisbah r kepada s ialah nisbah 3 kepada 8 okey untuk menghasilkan uh, 66 ringgit ni jumlah mereka 66 maksudnya 3 dan 8 ini kita tukarkan kepada bahagian. Okey, kita tulis sini bahagian. okey? bah, cikgu aa, ringkaskan bahagian dan juga aa, bahagian. Okey, okay. apa apa masuk di sini? sekejap cikgu buka eh. Okay. B H G N. Okey, maksudnya 3 tambah 8 hasilnya ialah RM66 ok ok jadi kita tambahkan 3 tambah 8 iaitu 11 bahagian ok jadi 3 tambah 8 tu ialah 11 bahagian B A H A G I A N bersamaan RM66. Okey. Ini ialah a uh, penyataannya, okey. Jadi kita untuk mengira Rosalinda, Rosalinda ialah 3 bahagian. Jadi untuk mengira 3 bahagian ini, kita perlu a uh, kira dulu satu bahagian, okey. Jadi kita tulis dulu satu bahagian bahagian bersamaan. Okay, kalau 11, 66. Kalau 1, okay, kita boleh kira kat sini. Kita ambil RM66. Kita bahagikan dengan 11. Okay, jadi sifir 11. 66 berapa kali 11 dapat 66 kita dapat 6 ok so ini 66 kita tolakkan dan selesai ok ini sifir 11 eh. 11, Tiga puluh tiga Empat puluh empat Lima puluh lima Dan enam puluh enam Jadi Jadi Enam puluh enam bagi sebelah Ialah enam, kita dapat enam Ini bermakna satu bahagian ialah Kita tulis sini Enam uh, ringgit okay, Kita lihat kepada Roslinda uh, Bahagiannya ialah Tiga bahagian jadi cara untuk mengiranya ialah 3 kita darabkan dengan RM6 Jadi 3 darab 6 kita dapat 18 Ini bermakna wang tabungan Roslinda ialah RM18 okay, Itu dah dia cara-cara menjawab soalan A itu wang tabungan Roslinda. Okey, seterusnya Shirin. Jadi Shirin kita tak perlu kira dah apa-apa sebab kita tengok Shirin ini ialah 8 bahagian, okey. Jadi kita boleh tulis ni 8 bahagian. 8 bahagian. Jadi untuk mengira Shirin kita ambil 8 bahagian, kita darabkan dengan RM6 sebab kita tahu tadi Uh, apa Satu bahagian adalah 6 ringgit Jadi 8 darab 6 Maka kita dapatlah uh, 48 ringgit Okey Jadi inilah dia wang Untuk syirin Iaitu 48 ringgit Okey inilah dia cara-cara menjawab soalan 5 Okey andai kata kita tidak yakin dengan jawapan ini Kita boleh semak Okey, so kita boleh buat macam ni, kita semakkan. Okey, macam mana kita nak semak? Kita lihat kepada ayat tadi iaitu jumlah wang mereka ialah RM66. Jadi kita ambil wang Roslinda RM18. Dia tulis ni RM18, kita tambahkan dengan wang Shirin RM48. Jadi 18 tambah RM48. Okay. Sekarang kita tambah uh, 8 tambah 8 16 4 tambah 1 dan 1 Maksudnya 4 tambah 2, 6 Okey, maka betullah Okey, jadi ini menguatkan Kita punya jawapan iaitu uh, Wang Syirin ialah 48 ringgit, manakala Wang Roslinda ialah 18 ringgit Okey, kita teruskan dengan soalan Seterusnya Soalan 6 Rajah menunjukkan sebuah segitiga bersudut tegak dan segi empat sama. Okey, ini dia Aa, kita panggil rajah iaitu ini segitiga dan segi empat diberi ukuran untuk segitiga bersudut tegak ni 8, 10 dan 16 manakala segi empat sama tidak dinyatakan tetapi apa yang kita faham ialah nilai segi empat sama ni dia punya sisinya sama panjang okey maksudnya setiap sisinya mempunyai uh, jarak yang sama panjang okey jadi dinyatakan di sini iaitu uh, nisbah perimeter segi bersudut tegak kepada perimeter segi empat sama ialah 3 kepada 4 okey maksudnya di sini nisbah perimeter untuk segitiga bersudut tegak kepada segi empat sama ialah 3 kepada 4. Jadi, soalan tanya berapakah perimeter segi empat sama itu? Okey, kata kunci di sini ialah perkataan kepada tu kita letak titik tindih Bermaksud okay, dia apa dia? Perimeter, okey. Okey, pertama sekali kita kena tahu dulu perimeter untuk segi tiga bersudut tegak eh. Macam mana nak kira perimeter? Okay, pertama sekali kita lihat perimeter tu ialah hasil tambah semua sisi. Jadi dia tambah A, tambah B dan juga C. Okey. Jadi kita tulis dahulu dia punya konsep. Okey, ini dia nisbahnya iaitu A tambah B dan tambah C. Maka kita akan gantikan kepada ukurannya iaitu A itu ialah 8 cm. Jadi kita tulis ni 8 cm tambah okey B ialah 10 cm dan C ialah 6 cm. Okey, so kita akan buat bentuk lazim 8, 10 dan 6 kita tambahkan ha, menghasilkan 8 tambah 6 14. 1 tambah 1, 2. Okey, jadi inilah dia perimeter untuk segitiga iaitu 24. 24. Apa dia? 24 cm. Okey, sekarang kita lihat kepada kenyataan di atas iaitu nisbah perimeter segi tiga kepada segi empat. Maksudnya, cikgu lukis ni nisbah segi tiga kepada segi empat. Ha, macam tu. Okey, nisbah dia berapa? Nisbah perimeter dua, ha, tiga kepada empat. Tiga kepada empat. Jadi kita boleh tukar dalam bentuk pecahan iaitu uh, ini segi tiga dan dia perkan dengan segi empat iaitu ukurannya ialah tiga uh, per empat dan dia berkadaran uh, segi perimeter untuk uh, segi tiga ialah 24 cm jadi uh, untuk segi empat ni berapa? Ha, dia tanya macam tu eh. Jadi apa kaitan tiga dengan nombor empat? Dia perlu didarab dengan satu nombor iaitu tiga darab dengan lapan. Bila atas darab dengan lapan, maka bawah juga kita akan darabkan dengan lapan. Jadi empat darab lapan kita dapatlah. Kita tulis ni empat darab lapan. Kita dapat hasilnya iaitu 32. So jawapan dia ataupun perimeter untuk segi empat sama ialah 32 uh, cm. Okey. Jadi itulah dia cara-cara menjawab soalan uh, 6. So, dengan itu Tamatlah sudah latihan kita pada hari ini untuk tajuk menentukan kuantiti yang berkadaran bagi muka surat 200 untuk nombor 5 hingga 6. Yang baik itu daripada Allah Subhanahu SWT, manakala yang tak baik itu daripada kelemahan dan juga kekurangan cikgu sendiri dan cikgu minta maaf. Jadi sekian daripada cikgu, terima kasih dan jumpa lagi.